Kalau anda merupakan seorang atlet ataupun bersukan secara kompetitif, topik ini sangat penting untuk anda. Kalau anda individu yang biasa bersukan untuk kesihatan dan keseronokan, topik ini tetap penting untuk anda. Doping pada asasnya bermaksud penggunaan bahan terlarang untuk memberikan kelebihan prestasi ketika bersukan. Anda perlu tahu terdapat suplemen dan bantuan ergogenik yang diharamkan penggunaannya. Jika ditangkap, ia boleh menyebabkan atlet ataupun staf sokongan digantung sehingga 5 tahun. Bagi yang tidak bersukan secara kompetitif, kenapa topik ini penting adalah sebahagian besar daripada bahan yang terlarang tersebut juga mempunyai kesan sampingan dan impak negatif terhadap kesihatan. Namun begitu, saya tidak akan menceritakan secara terperinci dalam video ini kerana saya rasa terdapat sumber lain yang lebih bagus dalam menjelaskan tentang isu doping ini. Anda sebenarnya boleh menyertai kursus Doping in Sports yang dianjurkan oleh Akademi Kejurulatihan Kebangsaan dan Institut Sukan Negara secara percuma. Anda hanya perlu pergi ke laman web AKK iaitu coachingacademy.isn.gov.my, daftar akaun dan sertai kursus Doping in Sports secara atas talian. Dan anda juga boleh mendapatkan info lanjut dengan pergi ke laman web Agensi Anti-Doping Malaysia ataupun ADAMAS serta Agensi Anti-Doping Dunia World Anti-Doping Agency WADA pada laman web yang tertera.